Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munajat Ramadan kali ke-82 anjuran Kementerian Hal Ehwal diteruskan petang kemarin secara dalam talian. Menyertainya yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Pengisian menajat Ramadan antaranya huraian tadabur Al-Quran yang disampaikan oleh Awang Muhammad Nasheed bin Haji Supri, pegawai ugama pusat dakwah Islamia. Juga menyertainya Yang Arif Datu Seri Setia Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusuf, panel tetap hakim Mahkamah Rayuan dan Kedutaan Besar Negara Brunei Darussalam di Beijing, China. Acara juga diselajurkan dengan Sayyidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah. Diteruskan dengan bacaan Surah Yasin, Selawat Tafrijiah dan diakhiri dengan bacaan doa. Dengan kesabaran dan tawakal, semua ujian dapat dilalui dengan baik. Perkara tersebut antara intipati sesi ceramah pada majlis sambutan nuzul al-Quran dan sumbangan derma sempena Hari Raya Aidilfitri anjuran Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya. Majlis berlangsung di Dewan Banquet Jabatan Perdana Menteri dan insyaallah mudah-mudahan kita semua mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Amin. Hadir yang berhormat Pihen Datu Lala Raja Major General Bersara Dato Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Ceramah bertajuk Bersabar, Berikhtiar, Bertawakal dan Berdoa Menghadapi Ujian dengan petunjuk Al-Quran juga menekankan bersabar dan bertawakal selama menjalani ujian boleh membawa keberkatan. Majlis diteruskan dengan penyampaian sumbangan sempena Hari Raya Aidilfitri kepada 40 warga Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya. Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan serta jabatan-jabatan di bawahnya mengadakan majlis membaca surah Yasin dan Tahlil khusus bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin, Sadul Khairi Waddin, almarhumah Duli Raja Isteri, Pengiran Anak Damit dan almarhum Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis diadakan di Kubah Makam Diraja. Rombongan yang terdiri daripada 250 pegawai dan kakitangan kementerian berkenaan diketuai oleh yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Majlis bermula dengan bacaan surah Al-Fatihah diikuti dengan bacaan surah Yasin dan tahlil serta doa selamat. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Peperiksaan dengan kerjasama urus setia Majlis Pelajaran Kebangsaan dan Pusat Teknologi Maklumat petang kemarin juga mengadakan majlis membaca surah Yasin dan Tahlil. Majlis diadakan di Kubah Makam di Raja. Rombongan diketuai oleh Dr. Haji Azman bin Ahmad Setia usaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan. Majlis merupakan aktiviti tahunan Kementerian Pendidikan bagi menyemarakkan lagi bulan Ramadan dan sebagai wadah dalam meningkatkan amal ibadat serta mengeratkan silaturahim sesama pegawai dan kaki tangan. Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan Jabatan-Jabatan di bawahnya petang kemarin mengadakan majlis Tadarus Al-Quran sempena bulan Ramadan. Dianjurkan oleh Jabatan Perikanan dan Jabatan Perhutanan, majlis berlangsung di Masjid Kampung Perpindahan Serasa, Kampung Serasa. Majlis dimulakan dengan penyerahan sumbangan wakaf yang diserahkan oleh Yang Berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin Menteri Sumber-sumber Utama dan Pelancongan yang berupa peralatan-peralatan keperluan masjid. Majlis diikuti dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran secara bergilir-gilir. Majlis merupakan antara kegiatan keagamaan tahunan kementerian berkenaan pada bulan Ramadan yang bertujuan untuk mengeratkan silaturahim di antara para pegawai dan kakitangan serta jemaah masjid dan penduduk kampung. Majlis Kesejahteraan Masyarakat MKM turut menyemarakkan bulan Ramadan dengan mengadakan Majlis Khatam Al-Quran dan Tadarus. Majlis berlangsung petang kemarin di Masjid Sultan Sharif Ali, Kampung Sengkurong. Hadir Pengiran Datu Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hasan, Timbalan Menteri Ehwal Ugama. Majlis dimulakan dengan penyampaian sumbangan wakaf berupa 50 sejadah bersandar bagi kegunaan masjid yang disampaikan oleh Awang Muhammad Yusof Sheikh Abdul Halim yang dipertua MKM. Majlis disusuli dengan bacaan surah Al-Fatihah beramai-ramai dan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Seramai 200 orang menyertai majlis tersebut terdiri daripada ahli-ahli jawatan kuasa tatbir tertinggi dan ahli-ahli MKM serta klien MKM. Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam mengadakan majlis bertadarus dan khatam al-Quran. Majlis berlangsung di ibu pejabat Persatuan berkenaan di Kampung Anggrek Desa hadir Datin Paduka Hajah Zaharah binti Haji Idris dan Datin Hajah Masni binti Haji Muhammad Ali naib-naib yang dipertua persatuan Pandu Putri. Juga diadakan bacaan tahlil khusus bagi almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Sifat pemedulian dan saling prihatin kepada mereka yang kurang bernasib baik terutama anak-anak yatim dan golongan daif merupakan antara sifat terpuji yang harus dikekalkan dalam diri seseorang individu. Petang kemarin diadakan penyampaian sumbangan bantuan kepada anak-anak yatim dan golongan daif bagi kampung menunggul. Para penerima terdiri daripada 14 orang anak yatim dan 21 orang golongan daif. Sumbangan diharap sedikit sebanyak dapat menampung perbelanjaan golongan tersebut di bulan Ramadan yang mulia ini dan menjelang Hari Raya nanti. Sumbangan disampaikan oleh ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Majlis Tahlil Anjuran Mantan dan Warga Jabatan Penerangan diadakan petang kemarin. Majlis bersempena bulan Ramadan itu berlangsung di Kampung Pintu Malim. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah yang dipimpin oleh Dr. Muhammad Hadi bin Muhammad Melayong, Pengetua Pusat Sejarah Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan yang merupakan mantan pengarah Penerangan, Jabatan Penerangan, Jabatan Perdana Menteri. Majlis tahlil diadakan bagi mantan dan warga Jabatan Penerangan yang telah kembali ke rahmatullah. 584 anak yatim berdaftar di daerah Blight menerima derma dari tabung amal anak-anak yatim daerah Blight. Penyampaian derma berlangsung di Dewan Serbaguna, Pusat Insani Seria. Terdahulu diadakan tazkirah bertajuk menjaga anak yatim sunnah yang perlu diperkasakan. Majlis diteruskan dengan penyampaian derma yang disempurnakan oleh Awang Haji Amirul Hafizin bin Haji Muhammad Pemangku Pegawai Daerah Belait, sumbangan juga diserahkan oleh Puan Eknit Johnsget Lewis, pengarah urusan syarikat minyak Brunei Shell Sendirian Berhad dan Awang Haji Muhammad Azmi bin Haji Muhammad Hanifah, timbalan pengarah urusan syarikat berkenaan. Sumbangan tersebut adalah daripada Tabung Anak-Anak Yatim Kebangsaan, Tabung Amal Anak-Anak Yatim Daerah Belait dan juga Bank Islam Brunei Darussalam. Pada majlis tersebut, pemangku pegawai Darab juga menerima sumbangan berjumlah RM6,900 daripada syarikat-syarikat swasta dan persatuan-persatuan di daerah berkenaan. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Muhammad Saleh bin Haji Osman dan Yang Berhormat Awang Muhammad bin Abdullah Ahli Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Pusat Kegiatan Warga Emas Tutong dengan kerjasama guru-guru sekolah menengah muda Hashim Tutong petang kemarin mengadakan majlis iftar Ramadan diselajurkan dengan pelancaran projek Senada Kasih. Majlis diadakan di Pusat Kegiatan Warga Emas daerah Tutong. Majlis dimulakan dengan bacaan tahlil dan doa arwah khusus bagi Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin, Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan Almarhum Duliang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Sementara itu, projek Senada Kasih dilancarkan oleh Awang Muhammad Sofian bin Haji Basri, pemangku pegawai daerah Tutong manakala pengagihan sedekah juadah berbuka puasa diagih-agihkan kepada orang ramai secara pandu lalu di perkarangan kawasan pusat berkenaan. 20 orang ibu tunggal menyertai kursus latihan sulaman kulit atau leather embroidery iaitu projek Amal Jiwa Kuikhlas edisi 22 Anjuran Chris Carmilla Creation dengan kerjasama Kedutaan Republik Islam Iran di negara Brunei Darussalam dan Majlis Perundingan Kampung serta Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Rancangan Perumahan Negara RPN Kampung Mentiri Kawasan 2. Kursus berlangsung di kediaman pemangku ketua kampung RPN, Kampung Mentiri. Kursus sulaman dibimbing oleh Puan Suraya Rigi Ziroki yang diundang oleh Kedutaan Republik Islam Iran di negara ini. Tujuan kursus memberikan ilmu yang bermanfaat kepada ibu-ibu tunggal mengenai teknik sulaman tangan dari Republik Islam Iran. In Islam, it is emphasized to do good and common benefits. Doing charity work in the holy months of Ramadan is more valuable. For your well information, uh, the art of leather embroidery in Iran is one of the most popular handicrafts. All of us Iranians use almost uh, one type of leather product, type of leather bags, leather shoes and wallets made of natural leather and uh, artificial leather bears gloves and some products uh, are the most common products uh, known in this market leather art is very diverse and attractive i hope the bruneians enjoy the leather works as well Lima perwakilan Belia Negara Brunei Darussalam berlepas ke Jakarta kemarin bagi menyertai dialog Belia ASEAN AYD 2023 mengenai pembangunan digital untuk matlamat pembangunan mampan SDGs. Dianjurkan oleh Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia melalui Direktorat General Belia GDY, dialog akan diadakan sehingga 14 April di Jakarta, Republik Indonesia. Berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei bagi mengucapkan selamat belayar, Dayangku Farah Amirah binti pengiran Rezwan, pemangku timbalan pengarah belia dan sukan. AYD 2023 dihasrat dapat menjadi platform kepada wakil belia di rantau ini untuk bertukar-tukar pandangan bagi memperkasakan peranan dalam menjadikan rantau ini sebagai pusat pembangunan digital untuk SDGs. Rombongan diketuai oleh Syed Abdul Muiz bin Haji Syed Anaitullah Shah, pegawai belia dan sukan. Empat premis perniagaan dikenakan kompaun atas kesalahan di bawah Akta Kawalan Harga Penggal 142 dan peraturan-peraturan di bawahnya iaitu menjual melebihi harga maksimum yang ditetapkan. Kompaun dikeluarkan oleh Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES di Kementerian Keuangan dan Ekonomi. Hasil kerja-kerja pemeriksaan rutin yang dijalankan, pihak berkuasa mendapati premis-premis perniagaan berkenaan telah menjual minyak masak dan susu tepung formula anak damit melebihi harga maksimum yang ditetapkan. Kesemua empat premis perniagaan berkenaan masing-masing dikenakan kompaun berjumlah RM500. Pada pertengahan hingga penghujung bulan Mac 2023, sebanyak 8 notis amaran telah dikeluarkan atas beberapa kesalahan-kesalahan di bawah Akta Kawalan Harga Penggal 142 termasuk menjual minyak masak melebihi harga maksimum yang ditetapkan dan tidak memaparkan tanda harga bagi sebahagian barangan runcit seperti telur ayam, sayur-sayuran, beras pelbagai jenis, tulang daging beku dan tepung para peniaga adalah diingatkan untuk sentiasa bertanggungjawab dalam menjalankan perniagaan dengan mengamalkan perniagaan yang beretika serta mematuhi Akta Kawalan Harga Penggal 142 dan peraturan-peraturan di bawahnya. Maklumat lanjut mengenai Akta Kawalan Harga Penggal 1.2 boleh diperoleh melalui aplikasi mudah alih pengguna bijak dan laman sesawang JPES di www.deps.gov.bn.